Assalamualaikum. Hari ini saya nak ajar macam mana nak menggunakan quizzes untuk diletakkan kat dalam Google Classroom sebab ada yang bertanya. So, masuk dekat quizzes.com ni, kenalah kita sign up dulu. Okay. Kalau saya akan sign up guna email KPM yang dah berilah. Okay, so sini saya dah sign in saya punya. Jadi, macam mana kita nak create quiz, kita masukkan di sini. So kita ada create a new quiz. Okay, so apa nak namakan quiz ni? Okay, kononnya saya nak cari quiz untuk topik 5 form 1 . Topik 5 ni apa? Ungkapan algebra. Okay, ataupun algebraic expression. Alright, so choose relevant subjects, math. Next, Okay, jadi you nak create new question boleh. Kita boleh import daripada soalan-soalan yang kita pernah buat. Kalau saya ambil teleport ni saja. Teleport ni kita import soalan-soalan yang orang lain dah buat. Jadi dia menyenangkan kerja kita lah. Mungkin subjek lain boleh search lah. Sejarah ke, Melayu ke berapa kan. So dia akan keluar ni. Okay, ni semua soalan-soalan yang telah dibuat lah oleh mungkin guru-guru di luar sana . Jadi contoh saya nak ungkapan algebra. Okay, 21 question. Kita tengok yang 21 question ni macam menarik ya. Sebab saya suka bagi 20 soalan dekat pelajar saya. Okay, jadi kita tengok. Okay, soalan-soalan ni kalau menarik, kita boleh tambahkan ke dalam soalan pilihan kita lah. Okay, kita pun tekan okay, add. So you kena copy everything. Dia ambil masa sikit Okay, satu soalan teleport. Tapi dia kena buat satu sahaja Puan-puan, boleh je pilih-pilih mana soalan yang kita nak lah. Cikgu ni boleh, cikgu paling atas pun boleh, cikgu paling bawah pun boleh. Tak kisah mana-mana Okey, contoh sahaja. Jadi sini saya buat 3 soalan dulu sebab ini hanya sekadar contoh sahaja. Okey, katakanlah dah habis dah kuis ni. Okey, kita nampak tak tanda belah kanan atas ni? Tanda nak panah ni. Okey, kita tekan. Okey, ni soalan tadi yang saya dah teleport. Kita boleh edit lah. Kita nak berapa saat pelajar selesaikan soalan ni? 30 saat ke, 2 minit ke, suka hatilah. Okey. Saya nak kekalkan saja. Okey, kemudian kita buat finish quiz. Okey, jadi kita add title image ni. Kita pun tak payah pun tak apa. Okey. Okey, grades. Kalau form 1 sekarang ni standard orang putih kan. Okey, saya kira macam nilah. 12 ni tingkatan 5, tingkatan 4, tingkatan 3, tingkatan 2, tingkatan 1 agaknya lah kan. If grade Okay, public. Okay, so kita save kat sini. Okay, bila kita dah save, awak boleh share. Tapi share boleh, share dengan pelajar boleh, dia punya link lah. Jadi saya nak skip dulu. Okay, sebab apa saya skip? Saya nak tengok mana quiz saya tu. Okay, so kita tengok dekat My Quizzes. Okay, My Quizzes dia akan keluarkan yang mana yang telah kita buat lah tadi. So tadi saya ambil topik 5 ungkapan algebra ni. Ini yang saya nak. Jadi kita klik dekat sini dulu. Okay, kita nak pada pelajar. Ada pelajar, orang cikgu suka guna kod-kod kan. Okay, macam ni cara dia. Kalau kita nak sync kan, kita nak link dengan Google Classroom yang ada dia punya markah tu. Kita tekan assign homework. Okay, so lepas kita tekan assign homework, kita boleh pilih tarikh bila pelajar nak lengkapkan lah. Okay, jadi kalau kat sini, okay, konon lah. Ini tajuk 5. Agak-agak dah habis COVID-19 punya curfew belum Okay, agak-agak je Okay, masa boleh tentukan sendiri. Okay, host game ni untuk kita buat live. Tapi kita nak assign kepada pelajar. Jadi kita ambil ni, assign to a class. Okay, not assigned to any class. Jadi kita select. Okay, kalau macam saya, saya dah masukkan kelas GC dalam quizzes dah sync.
Tapi nanti tuan-tuan apa tekan je select ni, nanti kita akan dia akan singkan untuk GC lah, kelas GC yang tuan-tuan perempuan ada. Okey. Jadi saya dah buat macam ni. So saya pun okey, saya nak selectkan kat semua pelajar kelas saya. Jadi form 1 sajalah. Contoh eh, ni segala contoh saja. Ada banyak ni kan? Okey, jujur. Iman ni terbuat dua, tak tahu yang mana. So tekan je lah. Okey. So contohlah, ambil je mana-mana kelas tadi tu. Nak buat semua kelas pun boleh lah eh. Okey, so kita namakan, kita pun letaklah kat sini. Okey, topik 5 ungkapan algebra. Kita pun algebraic expression. Okey, and then kita tekan next. Okey, so okay, nampak tak nama assign game ni? Kita tekan assign game. Sekejap nak. Okay, so this quiz has been assigned to Google Classroom. Nampak tak? Dia dah sync quizzes dengan Google Classroom saya. Jadi nanti pelajar dia akan dapat dalam Google Classroom tu. Okay. Okay, contoh. Macam mana saya nak tahu markah tadi tu? Kat Google Classroom pun ada. Kalau saya nak tengok report pun ada. Saya tekan okay, report sini. Okay, ini adalah game yang pelajar dah buat. Okay, yang saya dah singkan tadi eh. Okay, contoh. Ini tak ramai lagi lah. Baru buat hari ni. Budak form 1. Okay, jadi kita contoh kita ambil yang topik. Okay, nombor nisbah ni. Okay, total players 37 orang. Jadi saya tahu ada 37 orang dah menjawab dalam kelas ni lah. Okay. So, kita nak tengok. Kita pun klik kat sini. Okay, kita tengok performance dia. Okay, berapa ramai orang dah complete? 16 students. 13 students tak buat lagi. Macam tu kan? So, dia ada setiap nama ni. Nama pelajar ni. Nampak tak setiap orang yang jawab ni? Okay, berapa ni? Dia contohnya. Sekali je dia attempt. Dapat 95% accuracy. So, maksud dia dapat 19 per 20. Soalan saya tu. So, saya boleh email kat parent untuk parent tu tahu. Okay? Kalau contoh ni, Atikah dapat 3. 85%. Dia dah siapkan markah untuk kita lah. Jadi kita sangat senang kita nak tahu markah tu. Dan kita boleh download. Download ni kita dapat lah dalam bentuk Excel. Tak silap saya lah. Okay, ni dalam quizzes. Cuba kita, kalau kita tengok dalam Google Classroom. Kita pergi dekat Google Classroom tadi. Mana saya punya ni? Okay, ni Google Classroom saya. Okay, ni nombor nisbah. Okay, contohlah saya klik satu kelas yang saya dah ambil tadi. Okay, contoh saya nak sekelas siapa eh. Satu Iman, contoh eh. Okay, satu Iman. Okay, nampak tak sini upcoming ni yang apa nama tu, assignment yang saya dah minta pelajar buat. Okay, saya ambil yang nombor nisbah lah. First time yang diorang buat tu. Okay, yang ini. Okay, yang ni saya suka eh. Sebab dia dah ada berapa orang turn in, berapa orang yang assign. Okay, pelajar saya belum ramai lagi sebab baru buat hari ni untuk form 1. Okay. Saya suka yang graded ni. Sebab yang graded ni maksudnya pelajar tu dia dah jawab dan dia dah ada markah. Okay, untuk kelas 1 Iman ni. Tengok. Okay, siapa pelan? Kita pun tengok lah. Okay, oh ni pun pelajar dia. Okay, inilah pelajar-pelajar yang dah jawab. Jadi saya tengoklah dia. Tadi kita tengok dia. Dia dekat quizzes tadi tu dia ada markah dia kan. Tak silap saya lah. Ke siapa nama tadi? Okay, so kita klik je dekat sini. Dia ni, kita budak ni dapat berapa?